boleh buat. Wanita mau buat apa? Untuk 5D scan. 5D scan, okay. Sebab baru first time datang sini. So, dia punya service ke layanan ke memang sangat-sangat okay. Doktor dia pun terangkan apa semua pun, semua komplit lengkap. Okay. So, lepas itu saya boleh tengok jantina baby, ada bacaan jantung baby. Nampak semualah, semua clear. Daripada scan semua clear. Okay. Terima kasih, Puan.